بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزلنا علما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم wala haula wala quwwata illa billahil al azim wa ba'd Alhamdulillah pada hari ini kita sudah 27 Syaban 1444 bermakna kita dengan Ramadan hanya tinggal beberapa saat dan ketika je lagi sangat dekat kita doa kepada Allah Azza wa Jalla Allahumma balighna Ramadan Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala Ya Allah sampaikan kami ke Ramadan serta rezekikan kami dapat beramal sehat wal afiat dalam bulan yang mulia ini Kemudian kita minta Allah Ta'ala kabulkan semua amal kebaikan yang kita buat sepanjang Ramadan sebelum dan selepasnya amin ya rabbal alamin baik para jemaah sekalian kita baca teruskan kitab kita nama dia al muinul mubin jilid yang kedua bab zakat sambungan kita di muka surat 59 muka surat 59 yang keempat zakat logam ha, kita dah bincarah zakat mata wang dah siap dah silat sesarah sekarang ni kita pergi kepada zakat logam. logam ni ada zakat dia. Maksudnya bahan-bahan galian. An Bilal bin Al Haris An Bilal bin Al Haris radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha min al qabaliyah as sadaqah Kata Bilal bin Haris Nabi SAW telah mengambil dari logam-logam Qabaliyah dia kata sebuah kampung antara Mekah dengan Madinah ada satu tempat tempat logam situ kampung tu jadi Nabi kita ambil sedekah sedekah semana zakat hadis ni riwayat Abu Daud dan Al-Hakim kata di para muhakkik sanak dia da'if sanak dia da'if Jadi barang siapa yang mengeluarkan emas dan perak dari lombong Wajiblah padanya seperempat puluh Satu perempat puluh Kita boleh 40 kilo, baru sekilo Kau banyak 40 kilo ni Kerana umumnya sebeda Nabi Sallallahu Alaihi SAW Wafir riqqati rubu'ul ushur Dan pada galian itu satu perempat puluh Satu perempat puluh, rubu'ul usyur Hadis ini tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari, demikianlah dikiaskan pada yang lainnya. Hanya yang tersebut dalam sabda Nabi 1 per 5 Itu kerana dibenarkan atasnya nama Rikas Rikas ni panggil harta terpendam Ataupun dia panggil harta karun Tidak harta karun dia panggil harta hok -har. Hok jub orang tanah har. -har. hok Itu dia panggil harta karun Karun mana tu tahu Jadi harta karun kita jumpa itu satu per lima banyak kena ambil tu sebab dia mudah tu oh ni kena korek lombong ni dan disyaratkan padanya nisab mana cukup nisab nisab kita berapa tahun ni 20,000 366 maknanya nilai itu dapat nisab baru oh, kena zakat kalau boleh sikit-sikit copeng dua kata orang boleh lagi buat apa ni sikit-sikit itu tak kenal kerana yang kurang daripadanya tidak menanggung pertolongan seperti pada segala harta yang dizakatkan. Jadi mana kurang itu kira diambil kira dari sudut nisab. Mana hak paling kurang tak ada dengan dengan belanja buat kerja. Dan tidak tahun, tapi tak payah haul. Dia begini, bahasa zakat ni satu dia panggil nisab. Satu lagi dia panggil haul. Nisab tu maknanya kadar yang paling minima kita milik kena zakat. Haul apa pula Haul tu maknanya kita simpan pusingan setahun Tapi benda rekat ni tak payah haul Pakai ambil selalu ha, pakai ambil terus Macam uh, kita dah bincang yang, yang seri lepas Zakat tanaman ha, Padi tak ada haul Berapa banyak kita mengetah Menuai cukup nisak dia Yaumah hasadib bayar selalu kerana cukup tahun itu hanya dientibarkan untuk menyempurnakan kesuburan suburnya di harta kita sedang pada perkara galian kesuburnya itu adalah terletak pada benda itu sendiri dia tak naik turun dah kita boleh logam tu banyak mana banyak itulah dan dicampurkan setengah pada setengahnya jika berturut-turut pekerjaan itu Maksudnya kita buat bulan ni bulan depan sapu lah Apabila terputus pekerjaan kerana uzur seperti memperbaiki alat-alat atau lain larinya buruh. Ha, pekerja kita lari. Tergendala sebulan dua. Pun dicampurkan juga. Mana dikira masih lagi dalam proses menggali, mengorek. Meskipun pada adatnya memakan tempoh yang lama kerana yang demikian tidak terhitung halangan Lantaran pekerjaan itu tentu akan diteruskan kembali setelah tergendala tersebut tiada lagi. Tetapi kalau pekerjaan terputus bukan lantaran uzur, tidaklah dicampurkan kerana tertinggalnya pekerjaan itu. Mana dia berhenti tak tak mau buat dah. Jadi tak payahlah campur lagi. Tiba-tiba setahun dua hari nak buat pula. Nah, itu dia kira, -kira hak lain. Itu projek baru yang lama itu tidak Nah, cuma dalam masalah ma'adin di sini iaitu galian emas dengan perak yang kita jumpa tu. Yang di masalah sekarang ni Masalah besi Masalah timah Dia tidak termasuk dalam tu Baik Yang kelima Zakat rikas Rikas Iaitulah harta ha. Tengok dia punya bahasa Pelik juga bahasa dia Dia kata harta zaman biadab ha. Zaman biadab zaman, zaman, zaman bila zaman biadab Zaman bila? Zaman jahiliah Zaman jahiliyah maknanya harta yang kita jumpa ni Tak ada tanda-tanda Islam Zaman Abu Jahar dulu ya. Ada Cokngu Abu Lahab contohnya Itu dia panggil harta rikas Sebab itulah dia panggil harta karun Mana karun ni Tidak Islam Yang dimaksudkan dengan zaman biadat itu Iaitulah zaman sebelum Islam Kalau kita tengok dalam Baru kita jumpa ni Gambar-gambar patung, Gambar berhala contohnya yang wajib daripadanya Iaitulah seperlima daripada harta Kita dapat dapat Kita bagi nilai Bagi lima Satu perlima Bagi zakat Empat lagi boleh ambil kau Kerana sebenarnya Nabi SAW Diruayat oleh Imam Bukhari Wafir, wafir rikazi khumus pada harta yang terpendam itu satu perlima muttafaqun mutafakun Dan disyaratkan padanya nisab dan logam logam yang kita maksud logam-logam itu ialah emas dengan perak kerana itulah harta yang diambil faedahnya dari bumi mana asalnya harta yang jadi keuangan maka tertentulah dengan apa yang wajib padanya zakat kadar dan jenisnya seperti pelombongan dan ada juga yang disebut tidak bersyarat kerana umumnya sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam wafir rikazi khumus dan pada barang yang terpendam itu seperlima dan tidak disyaratkan padanya cukup tahun tanpa selisih maknanya tidak ada perbezaan mana ada yang mengatakan tak ada harta karun ni kalau kita jumpa banyak bagi lima satu perlima serah pejabat baitul mal ataupun pejabat zakat pejabat kerajaan baik itu harta karun harta jahiliah hmm, bahasa tua kita ni kata harta apa sana artawia eh, zaman biasa zaman biasa zaman jahiliah biasa Tapi kalau kita jumpa harta Islam macam mana mata kita sekarang ni jika didapati harta Islam yang terpendam seperti ada di atasnya suatu dari al-Quran maknanya kita jumpa barang ni ada tulis ayat Quran maknanya benda tu bukan zaman jahiliah zaman zaman lepas pada nabi sallallahu alaihi wasallam atau nama seorang raja dari raja-raja Islam tak kira lah raja Andalus ke raja mana-mana Osmani ke raja apa ni Amawi ke yang penting nama tu Khalifah yang diketahui pemiliknya maka harta itu adalah untuk pemiliknya kalau kita tahu tuan dia senang kita pergi hantar balik bukan untuk orang yang mendapatinya wajiblah dipulangkan kepada yang empunya dan jika tidak diketahuinya pemiliknya maka jadilah ia sebagai harta dapat yang wajib dimaklumkannya seperti harta-harta yang didapati yang dijumpai di atas muka bumi ini mana kalau kita jumpa harta-harta islami kita kena war-warkan dulu setahun kakak bagi tahu siapa saya jumpa barang sekian-sekian siapa dia tuan dia mari cari saya sekarang ni mudah lah kita letak di Facebook letak di alat-alat media tapi jangan letak gambar tu orang mari mengaku kita letak kita jumpa barang kena cerdik juga kita pun ni dah saya jumpa satu dompet ada duit sekian-sekian harga oh, orang mahu orang mari mengaku duit beg saya tu berapa duit ada tadi awak cakap ada ada 300 kita jangan kita mau bahamkan dia sembunyikan barang dalam tapi bentuk kena bagi tahu kalau orang mari mengaku kita tanya ada ke apa dalam biasanya masyarakat kita ada kad kenalan lah ada kad bank ada apa lagi lah kalau kita orang tua ni kad hospital paling tidak pun jadi ada tanda-tanda Ha, -tanda ada ke warna Ada kad klinik. tengok nama betul ambil. mudah ya? Baik. Jadi kalau kita jumpa dalam tanah kita macam mana? rikas itu hanya dipunyai oleh orang yang mendapatinya dan wajib dia membayar zakatnya iaitulah apabila dapatinya dalam tanah-tanah mati apa dia tanah mati ni tanah hok terbiak hok tak ada orang mana kita masuk dalam hutan jumpa dalam itu itu dia panggil tanah mati jika didapatinya dalam tanah kepunyaannya kepunyaan seseorang maka rikas itu untuk orang yang punya tanah kalau dia mendakwa kepunyaannya Mana kita masuk cari dalam kuasa ni Korek-korek jumpa Jadi tuai tanah tu boleh ambil benda tu Kalau tidak Adalah untuk sesiapa yang memilikinya Demikianlah hingga sampai kepada orang yang menghidupkan bumi Jadi panggil Ihya'ul Mawat Bumi ni kita kita rokok tanah Jadi penerokok atau jadi apa Kita jumpa bagai dalam tu Rikat itu tentulah untuknya Meskipun dia tidak mendakwa kepunyaannya Kerana dengan menghidupkan bumi itu dengan sendirian Dia memiliki apa yang ada dalamnya Kita kata sekarang inilah Kita sekarang ni kita beli tanah Bila kita beli tanah Tiba-tiba korek-korek jumpa logam dalam Jumpa jumpa barang-barang berharga ni Tak tahu tuan yang mari mana Jadi tuan tanah tu lah berhak Auto lah dia Baru ni sibuk Orang beli baju bandar Boleh duit banyak mana dah eh? 20 Ha? 20000 ribu Jumpa dalam poket seluar bandar tu 20 ribu ha. tu hak siapa Siapa punya milik Kalau kita kira adalah hak ni Jadi pebeli tu lah nasib dia Sebab tak tahu mari mana tuan dia Baju bandar tu mari mana Mungkin mari daripada negeri barat, Mari pada mana Macam mana kita nak elan Cuma tengok duit lah pula kalau duit tu dolar contoh Amerika Baju ni pula bandar bagi daripada Amerika Macam mana kita nak cari ya, Jadi ada, ada panjang lah perbahasannya nah, ya, Sebab tu lah majlis fatwa masuk campur tangan juga Jadi kita ni kadang-kadang jangan duduk Jangan duduk ofisial sangat lah Kalau jumpa akan ambil nak kata apa? Ya, tanya banyak masalah Tanya banyak ni masalah ni ya, Tanya banyak oh, lah, oh, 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 sebab memang dia beli dah benda tu. Tak tahu siapa tuan. buat ya, macam mana kita nak buat? Allah ni. kita pergi umrah ni, sehari dua ni, orang okay, nak masuk tawah kena pakai ihram. Pakai baju ihram dia bagi masuk bawah. Kalau tidak tawah atas. Ni mohon ya Ustaz, boleh ke pakai ihram? Kata jangan tanya apa kak. Pakai-pakai gila nak Orang okay, India tak ada pakai kain sat, faim jahit sat semua hidup boleh hidup. Nah, jadi kalau apa, -apa salah kita nak pakai selama duduk Mekah nak pakai kain tak so, tak Nah, boleh seminggu. Tawah tawah hari-hari bukannya jam mana pun. Boleh ya. Jadi kalau tanya banyak fatwa agak susahlah. Jadi awak tanya ni awak rasa macam mana? Rasa menipu. Menipu yang dia buat. Awak rasa macam mana? Rasa nak kita wah pergi. Sesama sana. Jadi ya pasal tu lah la, la tasalu an kadang Kadang ada benda tak dia tanya sangat, lebih-lebih sangat. Ya. Ada benda kena tanya. Ha kalau tak tanya ni masalah juga. Dia pakai buat sendiri. Allahu akbar. Pergi Mekah dia panggil DIY. Sekolah ni. Pakai tak tanya orang ni. Dia buat sendiri. Ha, tak apa kita pergi Mekah Rilek dulu satu malam tidur esok pakai air pergi ke tanah ini kan Kena ambil seko atau ha, jenis jenis sendiri atau ha, masalah juga baik kita balik ke cerita tanah kita lah ini <laughs> masalah jadi orang okay, jumpa sebab dia jumpa bagai tu dia, jadi hak dia dia beli dah mana dia beli sekali ni benda tu tua dia pun tak ada war war nah, kalau kita jumpa perengkak mana mana orang dok elan ke sayur hilir duit dua puluh ribu duduk lelai seluar siapa dia beli pandai ni hak saya tu kenapa tak balik Ni kalau cari pun tak akan jumpa dah. Cari pun tak jumpa. Tidak termasuk dalam jualan sebab barang itu benda yang dipindahkan. Ha, jadi kalau ada benda, jadi terserahlah kepadanya dan diambil daripadanya satu per lima. Jadi satu per lima boleh ambil. Maknanya sekarang ni atas nasib lah. Ada setengah orang beli bangunan, dia beli tanah. Jadi dalam tanah tu ada benda-benda rikas. Jadi, dia adalah Tu buat tanah tu tengok saja sebab dia tak boleh mengaku dah kecuali kecuali benda tu benda dia. Jadi eh, kalau je pahala kita karun ni siapa pun tak dia tak nak mengaku. Cuma di Malaysia ni tak jumpa benda lagu ni. Paling lama zaman kita ni Jepun tak Jepun. Nak tengok tugu Jepun pergi sekolah tu, sekolah depan tu. Nah, ada tugu Jepun situ. Gila tengok. Sekarang kita cerita ni ngamau okay, ke cari. Hanya <laughs> ke sekolah pula. Ada tugu Jepun rupa depan tu di sekolah kita sekolah. Sekolah apa? Sekolah Hamzah. Nah, jangan main-main Maknanya Sebab tempat ni bukan tempat orang Yang lama-lama sangat nah, Tapi kalau duduk di, di Mesir Zaman perubahan tu Mungkin jumpa Sekarang ni banyak orang jumpa ni Kali-kali jumpa Mumia berapa dia? Orang-orang yang dulu Kayu-kayu atau -kayu, dia tanya sekali dengan mah dia tu, dia tanya sekali dengan mah dengan perak Alhamdulillah kita orang Islam ni Allah Taala bagi dah hak kitanya tak dia tanya dengan benda-benda yang belit-belit. Ni sekali ni pula pasal jadi sari lua ni banyak soalan timbul dia suruh tanya sekali dengan baju dia pula lah sebab baju dia ni di masjid ke apa kita kata bukan baju tu menyejukkan dalam kubur amalan dia tu sejuk dalam kubur macam-macamlah perangai bila ada orang bagi itulah benda pelik-pelik pasal itulah ustaz-ustaz duduk -ustaz, ustaz sedang ajarlah benda pelik kau orang ni ajar hak dalam kitab lah banyak masalah timbul baik habislah kita kita pergi ke zakat lain pula yang keenam zakat perniagaan. Nah, ini rapat kita ni. ini hari tahun tak karu ni payah nak jumpa. Yang keenam zakat perniagaan. Nah, ini kita baca baik-baik sikit. Perniagaan iaitu memusingkan harta dengan pertukaran barang-barang untuk memperoleh untung. Nah, itu nama dia ba'a ya bi'u. Ba'a tu mana ambil tangan. Tangan ni holo, tangan tu ambil. Itu mana baik. Nah, ambil baik. Mana masa-masa hola tangi hola tangi ambil barang itu asal. Dalil wajibnya zakat mana kau dalil wajib zakat harta perniagaan firman Allah Taala dalam surah Al Baqarah 267 Auz billahi minasyaitan rajim Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum Wahai orang yang beriman dermakanlah oleh kamu dari kebanyakan harta-harta yang telah kamu usahakan Kata Syekh Mujahid Mujahid ini seorang ulama tafsir Dia kata ayat ini turun Mengenai perniagaan nah, Mana Allah Ta'ala suruh Bila kita berniaga Harga daripada harta yang kita dapat itu Kena ada bahagiannya untuk sedekah Dan hadis Nabi SAW Wafil ibili sadaqatuhah Unta ada sedekah dia Kita dah bincang dulu Berapa ekor Wafil bakari sadaqatuhah Lembu ada sedekah dia mana ada ada nisab dia wa fil ghanami sadaqatuha kambing pun ada sedekah dia yang kita tajuk kita nanya wa fil baz sadaqatuha dan pada perniagaan kain ada sedekahnya ha, nah, jadi macam lembu unta kambing biri-biri zakat dia tu dia sendiri dah body dia tu tak ada zakat kena keluar dia tapi baz orang tak keluar zakat kain dipanggil mana zakat perniagaan tidak dibayar dengan barang-barang. Dia kita kena bayar dengan duit, dengan harga. Tuan-tuan, puan-puan, kita ni ada juga kedai kecil-kecil tak? Kalau dibenarkan bayar zakat dengan barang-barang, agak-agaknya bagaimana kita nak terbit zakat dalam kedai kita? Eh? Bagi hak lapuk tak lakulah. Ha, jadi Islam ni dia tak mahu, tak mahu orang okay, bakhil macam ni. Orang perniagaan zakat dia duit harga dia. Ha. Baru ni ada orang mari sebuah van bawa, bawa mari beras. Pergi pun kata gapo dia ni zakat. Zakat apa? Zakat padi ke? Dak zakat perniagaan. Kata niat sedekah tinggal. Pas zakat, zakat kena bayar lain. Ini bukan zakat dengan orang tak bayar zakat dengan dengan barang-barang. Kalau tidak oh penat. Ha. Cerai kai hok tak laku. Hok belapuk tu orang tu. Hok tu hok tu zakat. Ni jadi kita nak zakat ni hok hok model terbaru. Ya masalah. Jadi uh, hadis wa fil bazi sadaqatuhu ini riwayat oleh Al Hakim kata di Imam Al Ibnu Abin Qattan Ibnu Katsir dikata sanad dia tak sahih, sanad dia lemah, daif. Dan dari dari Samurah dia kata sama juga kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nukhrija sadaqa min al-ladhi nu'iddu lil bait. Diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami mengeluarkan sedekah yakni zakat dari apa yang kami sediakan untuk jualan. Maknanya barang-barang untuk jual kena zakat. Bukan atas body barang tu, atas perniagaan. Mau jual apa pun kena zakat belaka. Hadis diwayat oleh Daruqutni sama juga hadis ini dan Abu Daud sanad dia pun daif, sanad dia lemah. Baik, syarat nak kena zakat perniagaan. Apa syarat? Disyaratkan padanya dua perkara. Yang pertama haul, hawalanil haul, dia panggil cukup pusingan setahun. Sebagai yang telah lalu. Maknanya kita berniaga bermula Ramadan tahun ni 1443. Jadi Ramadan tahun ni cukup setahun. Ha, kena bayar zakat. Ni dan nisab kadar nisab tu kita tak boleh nak nak, nak tetap sebab dia mengikut kepada uh, apa ni harga emas naik turun macam tahun ni 20000 lebih kan ana ingat lagi mula-mula saya balik berdakwah di sini lepas habis mengaji mula-mula tu 8000 tu nisab siapa dia milik 8000 kena nisab cukup nisab lepas tu naik naik lalu ni jadi 20000 tuan-tuan tahu ke tidak hari ni dapat peristiharan harga naik haji Naik Untuk orang B apa nama? Hak rendah kali ni. B40 harga dia 10000 lebih. 11000 lebih. Patu eh, tambah tak bayar 1000 jadi tinggal 10000 lebih. Itu syarat dia pergi dengan tabuh haji. Kalau masuk pakej gugur semua hak tu tu. Balik semula kepada 30000. Ha itulah itu itu masalah dia. Orang yang hak rendah perekat sederhana harga naik haji 15000. Orang perekat ramai-ramai ni 30000 jadi harga pun berbeza-beza sebab masa tu naik. Sampai kita pergi haji apa ribu ya. Tak apa dia pergi haji lama-lama. Masa pergi haji berapa harga? Rp8,000. Mahal dah tu. Rp9,000 lagi. Lali Rp30,000. Ataupun kalau kita kali pertama, kita ni bertarah B40 ni, boleh lagi harga Rp10,000 lebih. Murah dah tu. Oh murah. Lebih pada umrah nah, ya. nah, tunggu lah murah. Tapi tunggulah dapat surat tawaran bismillah tawakal Allah nah oh, saya nak ngirim pakej gugur 10000 tu Dapat bayar 13 nah, rugilah Pergilah Rugi Rugi lah dengan siapa-siapa pun bagi anaknya insyaallah tuan-tuan belajar molek siapa sana boleh kita buat haji insyaallah taala jangan duk jangan duk ikut orang, orang sangatlah ikut ikut kita belajar baik jadi dalam bab zakat ni ada dua satu hawalanil haul yang kedua ada nisab dan nisab perniagaan itu adalah seperti nisab mata wang. Ha, nah, itu dia balik kepada mata wang. Berapa kadar mah dengan perak? Situlah nisab. Kerana itulah uh, dan dikira di akhir tahun Hijri, Qamari pada apa yang dibeli dengannya. Nah, kalau kita beli itu kita kira kita kira modal tu. Jika emas dikira dengan emas dan dikeluarkan zakat daripadanya, dan jika perak dikira dengan perak dan dikeluarkan zakat daripadanya dia kemah dengan perak apa tapi kalau barang-barang lain kena keluar dengan duit kalau dikembalikan harta perniagaan itu kepada mata wang di pertengahan tahun sedang anggarannya tidak sampai nisab mana barang-barang kita ni kita jual jadi duit semula jadi jadi modal balik tapi tak sampai nisab dan dibeli dengannya barang-barang perniagaan baru macam mana nak buat Maka menurut satu pendapat terputullah tahun itu Dan dimulai kembali pertahunannya Haul dia dari waktu membelinya Ini pandangan yang pertama Kerana tahkik Maksudnya tahkik itu terlaksanalah Jelaslah Kurangnya dengan bertukarnya kepada mata wang itu Pahal masalah dia Maksudnya bagai-bagai kita dalam kedal Tapi kita cairkan dengan dia Kita jual semua, ambil modal jadi tapi tak cukup nisab Baru baru dapat 17 ribu Nisak 20 Kemudian Tak cukup, bila tak cukup Jadi dia panggil putus Nisak Dalam mazhab syafi'i dia putus Bila tak cukup, kurang daripada Nisak Jadi bila kita mula negos mula, start balik nah, Itu satu, tengok pandangan yang kedua Dan menurut satu pendapat pula Tidaklah terputus tahun itu Seperti kalau ditukar dengan Barang-barang yang tidak cukup Nisak Tidaklah tahun itu terputus kerana pertukaran barang-barang itu memang terhitung dari perniagaan. Dan pendapat inilah pendapat yang lebih kuat dari yang yang awal. Sebab niat perniagaannya tidak putus. Dia niat dia meniaga. Cuma dia tukar dia punya daripada jual benda ni tak laku. Pergi tukar. Dia jual semua sekali borong. Ambil duit itu. Beli benda lain. Jadi pendapat yang kedua dia kata tidak putus. Ha, tidak putus maknanya kita kena sambung balik. Kalau cukup ni dua 20, ikut atau lepas lagi. Bukan ikut Hak-hak baru cukup nisab maka telah cukup tahun kan eh, berdasarkan hadis innamal amalu bin niat, jika telah cukup tahun sedang harga barang-barang tidak sampai nisab maka menurut pendapat yang lebih sahih tahun itu dimulai kembali maknanya cukup pusingan setahun tak sahab, tak naik barang kita 20000 jadi kita baulah kita mula semula nisab haul semula jadi mula balik ya, tak kena zakat tahun tu dan batalah tahun pertama tidak wajib berzakat hingga sempurna pula tahun yang kedua kerana terhitungnya zakat tahun pertama telah berlalu cuma satu lah kita nak pesan ada setengah orang ni dia orang panggil helah helah dia tahu kalau kita sampai 20 ribu lebih kena zakat jadi supaya tak kena zakat dia kurang setengah tahun tu dia pergi jual aset ke apa benda ke jadi kita kena ingatlah kita dengan Allah Azza wa Jalla innamal a'malu bin niat jadi kona ikut mana pun kena juga ana jumpa seorang pak cik dia, dia jual kedai runcit dia kata dia tak payah zakat kena kenapa semua barang-barang ni hotel belakon ni ni barang Cina belakon dalam kedai dia ni ha, kata bijak pak cik ni bijak dia punya hela dia kata ni semua ni barang Cina belakon ni hok ni tak payah lagi hok tu tak payah lagi kita kata barang kita mana ya, tapi alasan dia tu memang tidak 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 boleh melarikan diri daripada zakat lah Cuma kita orang muda ni senyap gitu dengar. Kalau kita tua sikit lah ni ah boleh kata zakat duit zakat ada dekat mana? Hmm? Sujak ul kepala botak dekat tunggu dalam kubur ni kata. baru baru mata dia dah. ah dia mau bekin lah dia kata. Mana dia dia dia, dia nuak lagi helah dia panggil. Tak sedut berhelah kita dengan Allah Azza wa Jalla Tuhan tahu niat kita sebenarnya. bagai Cina. Dia kata orang orang buta tak ada zakat. Salah lagi tu. Hutan yang mana kita tak payah? Kalau kita kumpul-kumpul semua, cukup ni sok dah. Tak kira hak hutan tu. Sama juga hari ni orang salah faham tentang anak yatim. Asalkan anak yatim boleh beri zakat, kata tak. Ada anak yatim kaya, kaya raya dia. Ayah mu ayahnya mati. Tapi tinggal harta juta-juta sore anak yatim. Nak kata apa? Bukan semestinya anak yatim tu boleh terima zakat. Boleh jadi dia tu pengeluar zakat pula. Jadi kita kena kena tengok dari sudut Siapa orang yang diperlukan itu Baiklah Barang-barang untuk pakai sendiri Macam mana pula Barang perniagaan akan menjadi barang pakai sendiri Dengan niat pakai sendiri ha. Berlainannya dengan barang pakai sendiri Yang tidak akan jadi barang perniagaan Dengan niat perniagaan semata-mata Tapi mestilah mempersertakannya dengan usahanya Pada pertukaran barang-barang Seperti jual beli kerana barang pakai sendiri itu ialah barang yang ditahan untuk dipakai dengan niat demikian. Sedang yang dikatakan perniagaan, yaitu memperedarkan harta dengan maksud untuk mendapat untung, tidak cukup dengan niat semata-mata. Contohlah di antara benda yang tak kena zakat, kalau oh kita nak pakai dalam kedai kita tu ada almari, ada peti, ada ikon. Ada apa alat-alat ni, itu tak, itu tak kira itu. Kalau tidak, zakat, dia bayar zakat tiap tahu Harga mari, cek semua Semua almari dengan alat-alat elektrik ni RM50,000, jadi bayar zakat kita siap tahu Benda tu benda guna Benda tu benda untuk dipakai Maka itu tak masuk dalam kira-kira hak kita kiranya, barang-barang di atas rok yang kita Kita jual tu, itu yang dikira ha, Kalau tidak, beratlah Duk bayar harga meja dengan kerusi, tiap tahu Kalau dipakai selakai Perniagaan dengan tidak berniat untuk pakai sendiri maka kain itu tetap harta perniagaan kita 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 ambil kain bahasa, bahasa comel kita pakai tapi tak niat nak pakai boleh jadi tak niat jual bandar pula tetapi jika diniatkan bukan lagi harta perniagaan maka dia keluar daripada harta zakat sebab dia sudah jadi harta kita pakai baik keuntungan keuntungan yang didapat pada pertengahan tahun ditambahkan kepada asal dalam tahun itu. Maknanya kita bermula Ramadan tahun lepas pada Ramadan ini. Bulan Rajab baru ini boleh keuntungan dalam harta perniagaan ni kena masuk sekali. Ha jangan kata eh ni baru ni. Tak ada. Kalau barang dibeli dalam bulan Muharram seharga 200 dirham dan meskipun sebentar sebelum akhir tahun harganya telah menjadi 300 maka telah dizakatkan semuanya itu di akhir tahun. Kebetulan kita ni yang kita menega ni naik semak sangat. Kitanya ni sok itu ni hau kita boleh Ramadan. Tapi belum Ramadan orang beli banyak pakai. Boleh boleh keuntungan banyak maka campur semua untuk walaupun tiga hari lagi nak sampai hau. Tak kira. Haa. Baik keuntungan diperoleh dari pertambahan pada harta peniaga seperti gemuknya ternak mahupun dari naiknya harga pasaran. Tak kira lah. Yang sah sekali bahawa anak dan bulu dari binatang dan buah pada pohon-pohonan serta dahan-dahan dan daun-daunnya adalah harga harta perniagaannya dan tahunnya ialah tahun asal menurut sebagaimana anak-anak binatang ternak yang digembalakan di padang rumput. Jadi kita naknya uh, kita tak kira lah harta kita tu kalau masuk dah ke dalam akaun perniagaan kita sebelum sampai haul maka dikira sekali ramai-ramai. Jadi mudahlah kita nak kira lagi tu. Jadi para jemaah sekalian sekarang ni yang tak kena, yang tak kena bayarnya apa barang-barang yang kita gunakan, alat-alat dalam kedai itu tak kira. Hal lain kira belakang. Yang wajib daripadanya ialah seperempat puluh harga, mana satu 40 puluh, panggil dua.5, entahlah. Dan jika dia memiliki dengan mata wang hendaklah dikira dengannya, atau dengan barang hendaklah dengan mata wang negeri itu yang biasa dari dirham dina bagi kita ringgit lah kerana tetakala tidak dapat mengiranya dengan asal kembalilah kepada mata wang negeri itu orang tak kira dengan mah perak sekarang orang kira dengan ringgit jadi harga nilai ringgit kita kita kena bayar dengan ringgit tuan tuan kena ingat lah Kalaulah kita berniaga zakat dia bayar dengan harga bukan bayar dengan barang ini ada juga ni dia tanya dia kata ustaz saya berniaga apa ni? Kita bayar dengan, barang kita ni kata tak jadi. Kena bayar dengan yang boleh bayar dengan barang ni tanaman dia sendiri keluar dia haiwan. Ha nah, itu Hak lain bayar harga berlaku Jika ghalibnya dua macam mata wang dan sampai nisab harta perniagaannya dengan salah satunya maka dikiralah dengannya. Ha, mana kita ada kita contohlah kita, kita kata sini ada ringgit ada rial. Mana hak mana siapa kira hatu dan jika sampai nisab dengan kedua-duanya hendaklah dikira dengan yang lebih berfaedah bagi orang fakir mana orang guna orang banyak dalam, dalam negeri ni orang fakir dia guna ringgit mak kita bagi ringgit kalau bagi dolar payah pula dia dia kena pergi tukar lagi dia kena pergi banyak cerita akhir kata sah jualan barang-barang perniagaan sebelum mengeluarkan zakatnya kerana zakat itu adalah bergantung pada harga sedang harga itu tidaklah luput dengan penjualan Maknanya kalau kita kata kita ni tak kira zakat lagi tu jual dulu, jual. Jadi ambil harga dia tu masuk dalam akaun kita, selesai masalah. Ha. Tamaklah kita harga perniagaan, perniagaan. Jadi kita mengharapkan sangatlah kepada muslimi dan muslimat yang ada perniagaan. Sekarang ni banyak kita berniaga. Tapi kita tak tahu di mana harta kita tu. Jadi tak kira. Lah. Saya jual online ustaz. Tak ada kedai pun. Tak kira lah. Online tak online. Sekarang ni orang jual online jutawan boleh jadi piti banyak dia kena zakat kena zakat. Jadi kata, jangan kata, oh, saya ada bukan kata mesti ada kedai. Baru baru ada zakat lah. Online ke apa benda kita jual jual atas kereta ya, tak tak ada kedai ke jual di rumah. Pergi hantar bagi tepi jalan, itu pun kena kira belaka sebab dia sudah jadi harta perniagaan. Baiklah. Ni baru siapa ke tajuk kita sebenarnya. Tajuk kitanya zakat fitrah. Guna puasa dekat ni kita ambil sikit lagi kalau tidak lepas raya jadi orang panggil terlewat dah baru-baru baru mengaji bab zakat fitrah orang raya dah baiklah yang ketujuh zakat fitrah zakat fitrah wajib zakat fitrah itu di awal malam hari raya tanda tuan-tuan bila ke waktu wajib zakat fitrah bila masuk hari raya bunyi je apa ni hilal syawal disahkan masuk malai raya maka bermula oleh wajib zakat ha. kerana dia disandarkan dalam hadis kepada berbuka Ramadan iftar sumu li wa aftiru mumpuasa bila tengok anak bulan kamu buka puasa bila tengok anak bulan bila nampak anak bulan syawal maka zakat bermula daripada dari Ibn Umar radhiyallahu uh, baik. ha, ni ada menarik ni Dikeluarkan zakat dari orang yang mati sesudah maghrib Dan tidak dikeluarkan zakat orang yang lahir selepas maghrib Haa, nah, beza lah. Hak mati Maghrib malah gaya Tak kira lah maghrib ke Isya ke kah. kena, kena fitrah Eh Kita tengah duk buka puasa siap-siap Bunyi orang pagi, pagi tahu Boleh suju dah, kumah-kumah Budak ni tak kena zakat sebab waktu dia takat tadi lepaslah. lepas jadi, jadi orang yang mati tu bila masuk maghrib malam Gaya bermakna waktu wajib zakat sudah berlalu jadi bila berlaku maghrib malam Gaya orang yang tak beranak lagi tak ada zakat dia terlepas ha, itu itu perbezaan di antara mati dengan hidup mati zakat hidup tak agak tak payah bayar Jelah kata nampak angguk tak angguk Jelah dah ha, zakat beza jadi dari dari Ibn Umar, Farad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam zakat al-fitri min Ramadhan sa'an min tamrin atau sa'an min syairin ala al-abdi wal-hurri wal zakri wal-unsa wal-sagiri wal-kabir min muslimin Ibn Umar kata telah difardu telah fardukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam zakat fitrah pada bulan Ramadhan segantang dari kurma, gandum, bolehlah kurma boleh, gandum boleh. Gandu tu kiyah kepada beras Boleh pakai Ke atas hamba Orang merdeka Laki-laki Perempuan Kecil Besar Asalkan dia orang Islam Kena zakat Ini hadis ini muttafaqun Ali Jadi pelik Dia kata eh, Semua orang kena Kena Walaupun orang miskin Orang miskin Tapi dia ada makanan Untuk air raya Air raya dia ada makanan Lebih lagi Kena bayar zakat fitrah ada orang tanya kenapa kena bayar zakat? Tuan tuan kena ingat. Dia ni tanya di bawah ya semua. Sentiasa minta minta minta. Hari ni dia kena duduk atas, dia kena bagi zakat. anak buat analogi mudah. Kita kata macam kita bawa kereta naik jalan raya. Kereta ni jalan naik jalan raya. Kalau asal kena guna jalan raya, kereta buruk ke kereta baru ke kena bayar rotek ke tidak? Bayar. Kalau gitu, asal kamu hidup atas dunia ni, termasuk hamba asal dia manusia kena bayar zakat kecuali hari raya pun tak ada langsung nak dia makan itu tak ya. tapi tak mustahil lah sebab orang orang miskin ni berapa zakat dia dapat dia nah, orang pakai bayar sudah peter peterah dia dia ambil peterah tu dia bayar ke orang miskin lain pula dia badi belakang miskin hari tu miskin ni cari miskin tu miskin cari miskin ni nah, jangan beri orang kaya pula dan dari Abi Sa'id Abu Sa'id Al-Khudri dia kata kunna nukhriju zakat al-fitri kita terjemahan kata Abu Sa'id kami mengeluarkan zakat fitrah ketika Rasulullah SAW berada bersama kami segantang dari makanan iaitulah kurma ataupun gandum ataupun kismis zabib ataupun akid akid ni susu masam yang kering akid masih ada lagi di Madinah kalau pergi Madinah cari kedai Arab kata mana akid dia akid macam biskut tapi susu kering. Ha, nah, sedap kala. Kalau kita kita habis makan ni berasa titik air liur. Aqid nama dia. Jadi kata di Abu Sa'id, maka sentiasa aku mengeluarkannya sebagaimana aku telah mengeluarkan zaman Nabi selama hidup aku. Ini di antara dalil mazhab Syafi'i yang mengatakan zakat fitrah mesti bayar makanan, tak boleh bayar dengan duit. Nah, yang kita guna sekarang ni pandangan lainlah, itu boleh diterima alatah. Atarasa, Ijtihad, walil Amri Jangan duduk pertikai. Tetapi Imam Bukhari tidak menyebutkan dalamnya Fala azalukhri juhu Sentiasalah aku keluarkan Yang pentingnya Abu Sa'id cerita pengalaman dia keluar zakat fitrah dengan makanan Dan diperdukan zakat fitrah ini Seperti puasa Ramadan Pada tahun uh, yang kedua hijrah Dan dua hari sebelum hari raya mana dua hari belum raya zakat fitrah mari. Baik. Apakah hukum menunaikan zakat fitrah waktu dia? Menunaikan zakat fitrah sebelum solat raya. Itu waktu. Sunat supaya tidak dilambatkan dari sembahyang hari raya. Yang paling liat paling, paling, paling akhir kita nak nak zakat fitrah sebelum sembahyang raya. Dari Ibn Umar radhiyallahu anhuma Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitri an tu'adda qabla khurujina ila solah. Ibnu Umar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya zakat fitrah ditunaikan sebelum keluarnya orang pergi sembahyang raya. Hadih ini muttafaqun alaih. Dan Imam Syafi'i menyangkutkan dengan sebelum hari raya itu sebagai sunat kerana bernanya hari berbuka itu atas segenap siang. Jadi kalau oleh kata dia kata yaumul id Sebelum hari, hari. Jadi Syafi'i kata hari itu sampai maghrib Hari sampai maghrib Jadi kalau kita tak tak teringat nak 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 bayar sebelum raya tadi sebelum solat raya dia tak sempat boleh lagi kita bayar sampai ke maghrib hari tu maghrib hari raya ha kau kau bayar lepas raya baru bayar petrol ada ada ni orang okay, yang mari dia terlupa kau baru balik baru jumpa tu email contohnya jadi pagi boleh lagi Setengah mereka mengatakan perintah itu wajib. wajib kena sebelum gaya, Sebelum solat gaya. Kerana hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas, "Farada Rasulullah solat zakat al-fitri tuhratan li-s-sa'im min al-laghwi war-rafas wa tu'matun lil-masakin. Faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulatun wa man addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as telah difardhukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat fitrah sebagai nak membersihkan diri orang berpuasa dari perkara yang sia-sia dan kelancangan mulut dan sebagai makanan bagi orang miskin. Sesiapa yang menunaikannya sebelum sembahyang solat maka itu zakat yang diterima. Dan siapa yang menunaikan sesudah sembahyang hari Raya maka itu daripada sedekah daripada sedekah-sedekah yang lain. Tidak zakat. Hadis riwayat Abu Daud, Ibnu Majah dan uh, dengan sanak yang baik nah, tapi ulama pandangan yang kedua yang pertama tadi contohnya Imam dia kata oleh kerana hari hari raya bermakna sampai maghrib dibenarkan lagi bagi orang yang tak keluar zakat tapi yang afdal kita zakat bila iaitu sebelum ayat salat raya ataupun malam raya dan uh, para ulama'nya para golongan salah dia kata kita mula zakat bila sebelum hari raya sehari atau dua hari ada pun melambatkannya dari hari raya Sampai maghrib tak payah lagi Maka itu haram Dengan ittifak para ulama Haram dengan ittifak para ulama Jadi tak bolehlah kita lewat lebih daripada itu Jadi kita nak cepatlah Orang yang wajib atasnya zakat Wajib atas orang yang mendapati lebih dari makanannya Dan makanan orang-orang yang menjadi tanggungnya pada hari raya dan malamnya Manakala lebih daripada itu takat dan disyaratkan juga lebih dari tempat tinggal Rumah dia ada Khadam-khadam yang layak dengannya Yang dia berhajak kepadanya Dan dari pakaian yang sepatutnya Kerana yang dimaksud dari syariat fitrah itu Ialah untuk mengenyangkan orang-orang fakir pada hari raya Mana dia, Rumah dia ada Pakaian dia ada Makanan dia ada Bayar zakat Sebagaimana yang telah dikeluarkan oleh Al-Bayhaqi Dan ada Rukutuni dari Ibn Umar Jadi ada hadis Zakat al-Fitri wa qala ughnuhum fi hadzal yawm kayakan orang miskin pada hari raya ha, tapi hadis ini imam nawawi kata dhaif dari sudut sanad dia kalau ia tidak diiktibarkan pada hak orang yang mengeluarkan jadilah ia dari orang yang kita telah disuruh mengayakannya pada hari raya bukan dari mereka yang diperintah mengeluarkan fitrah dan mengayakan orang lain dan hendaklah berzakat dari dari diri sendiri dan orang-orang Islam yang ditanggung perbelanjaannya sebagaimana dalam sebuah hadis uh, dalam Adi Ibn Umar tadi dan juga hadis sahih yang dikeluarkan oleh Imam Muslim laisa alal muslim fi abdihi sadaqatan illa sadaqatal fitri maknanya bagi sedekah zakat tak kena bayar ke atas hamba kecuali zakat fitrah fitrah kena bayar Ibn Umar yang meriwayatkan hadis ini adalah menunaikan zakat fitrah dari tiap-tiap orang yang ditanggungnya kecil dan besar dan dari sahaya ataupun hamba-hamba isterinya hadis ini riwayat Baihaqi dan meriwayatkan hadis itu tentulah lebih mengetahui akan maksud hadis tersebut maknanya semua orang asalkan dia manusia ya ada makanan untuk air raya malam ya lebih pada tu dia kena bayar zakat yang wajib daripadanya kadar tulis kadar zakat yang wajib daripadanya itulah segantang empat cupok dari makanan yang biasa di negerinya Tidaklah harus dari yang bukan makanan biasa. Maknanya kita bukan kita bayar sini beras atau gandum, kita pergi ambil makan ni hok pelik. Berapa dia bayar dengan yang penting bukan makanan biasa itu tidak boleh. Kerana maksudnya untuk mengenyangkan orang yang memerlukannya sebagai yang telah disebutkan dalam dua dua hadis yang lalu. Jadi untuk kita Malaysia ni mudahlah. Tahun ni majlis agama keluar paling minima zakat kita berapa? 7 ringgit. Orang yang sederhana 14. Orang yang kaya 21. Ada kau orang kaya bayar 21. Sama Alhamdulillah. Eh. Bayar. Abi eh, itu tanya tak, B berapa? Tak Kau tanya. Awak B berapa nak bayar 7 ringgit? Tak ada, tak ada hak. Dia dikala bayar 7 ringgit pun sah dah. Cuma dia sendirilah. Dia panggil bi nafsi min. Dia sendiri tu rasa ah kena bayar hak mahal ni kita makan Basmati sok ni dak. Ai tanya nak zakat cari beras hacu 15. Ah nyanyo lagi tu dia ni. Hacu 15 dia panggil. Jangan lagi tu. Baiklah. Menyegerakan fitrah. Ah, ini habis tadi kita. Wa kanu qabla al-fitri bi yawm aw yawmayn. Jadi eloknya afdalnya fitrah ni dilewatkan. Para sahabat mengeluarkan zakat fitrah sehari atau dua hari belum raya. Itu dia keluar zakat. Riwayat Imam Bukhari. Hadis ini menunjukkan harus menyegerakan fitrah sebelum hari fitrah, hari raya dan Asy-Syafi'i mengharuskannya mulai dari awal Ramadan. Macam kita pak kita ni awal Ramadan tu buka dah tak? Kau untuk zakat. Satu Ramadan dah buka. Boleh lah bayar. Tapi afdalnya kita bayar mutakhir, akhir. Ini kalau kita nak bayar ke orang miskin. Tapi kalau kita bayar ke pejabat zakat, bayar akhir ke awal sama belaka. Dia bagi ikut dia nak bagi bila-bila. Tapi orang miskin dia nak sekarang. Dia nak hari raya tu dia nak senang. Walhasil untuk mengeluarkan zakat fitrah ini terdiri dari lima waktu. Satu, ini mengikut pekoh mazat syafi'i Waktu harus awal Ramadan. Awal harus. Waktu wajib apabila terbenam matahari pada malam hari raya. Mana matahari akhir Ramadan, maghrib, wajib. Tak bayar lagi sampai ke maghrib esok, habis dosa. Waktu afdal sebelum keluar untuk sembahyang hari raya itu afdal ataupun malai raya yang pentingnya lebih dekat dengan waktu raya lebih lebih afdal kita tunggulah yang keempat waktu makruh melambatkan lebih daripada semaya raya lepas pada semaya raya baru bayar itu makruh yang kelima haram melewatkan bayar lepas pada habis raya malai raya kedua baru bayar maka jadi dan ada juga dikatakan melambatkan dari sembahyang hari raya. Ada setengah pandang kata tak. Lepas pada semaya raya tu, hari Jadi kita ambil hal lega-lega sikit lah. Nah, maknanya sampai maghrib hari raya bagi orang yang terlupa. Bagi orang yang baru balik contohnya musafir tak dapat nak tak jumpa cari tempat bayar zakat. Boleh lagi dia bayar pada hari raya. Wallahu alam Kita pun kata selamat hari raya. Selamat berpuasa, selamat hari raya. Tamak kita. InsyaAllah. tajuk yang seterusnya menyegerakan yang bukan zakat fitrah oleh kerana tidak zakat fitrah ni kita tunggu lepas gaya lah insya-Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.